Ini ialah 5 cara untuk atasi batuk berkahak pada bayi. First, wapkan bayi ataupun boleh guna sterima untuk cairkan lendir. Bila lendir keluar, korang boleh sedut hidung anak. Kedua, guna ubat titis hidung. Ketiga, guna humidifier dan titiskan dengan lemon oil. Keempat, tinggikan posisi kepala anak. Dan kelima, sabukkan dada, belakang, labu betis dan juga tapak kaki anak dengan minyak herba asmak. Dalam minyak herba asmak ni ada minyak kelapa dara, gamat, habatus sauda dan minyak kayu putih yang sangat bagus untuk legakan batuk berkahak. Apa lagi korang, jom dapatkan minyak herba asmak sekarang.